Seorang peniaga ditahan sekali lagi kerana menjual daun ketum. Kali ini, lelaki terbabit dicekup bersama 1.5 tan metrik daun ketum dianggar bernilai RM15,000 dalam serbuan di sebuah rumah di Kampung Changding, Naka, Padang Terap, Kedah. Ketua Polis Daerah Padang Terap, DSP Mulki Aman Manzar berkata lelaki tempatan berusia 42 tahun itu ditahan tengah malam tadi. 150 bungkusan plastik hitam yang mengandungi daun ketum ditemui di bangsal rumah. Kesemua daun ketum berkenaan dipercayai untuk diedar dan dijual ke Kelantan dan Perlis.